atas. So like human, plants also have an effective transportation system to absorb, transfer, store and utilize water, and they have a network of channels. Okay, formed from vascular bundles. Ingat kalau vascular bundle, vascular tissues itu adalah xylem and phloem. So pokok pun macam manusia juga. Dia macam kita transport blood, but they transport water and nutrient in vascular system. Sama je, cuma pokok ni dia daripada bawah ke atas, dia against the gravity, dan dia punya jarak tu jauh. So macam mana pokok tu boleh hantar makanan, air, walaupun dia tak boleh bergerak, dia tak ada blood vessel macam human. So xylem tissues in this term start from the roots, then to the stems, branches, twigs and leaves. Okay. Then phloem tissue also transport nutrient and sugar from photosynthesis. Jadi pusing-pusing sebenarnya benda yang sama. Cuma yang ni detail lagi daripada yang chapter sebelum ni. So teacher masuk 4.1 vascular tissues. Kita guna nota yang PowerPoint ni. Teacher tak sempat compile lagi untuk photostat. Teacher ingat nak habiskan sampai chapter 4 macam tu, baru teacher compile. So the necessity of transport in plants. Kenapa pokok kena ada transport system? Ulang lagi benda ni tak boleh teacher tengok semua. Alamak, xylem phloem lagi. Hari tu dah belajar 2-3 kali, tapi tak apa, kita ulang juga. So xylem transport water and mineral salt absorbed by the root to the stem and leaf, while phloem transport organic compounds. Cuma kadang-kadang dia guna perkataan organic compounds. Kadang-kadang dia guna sucrose, kadang-kadang guna glucose, kadang-kadang guna food. All of that actually the same thing, benda yang sama. Organic compound can be sucrose, can be glucose, can be food, synthesized from or through photosynthesis. Okay, transport by phloem. So transport in plants divided into two system. Vascular plants, untuk pokok yang vascular plants have a transport system. Vascular plant ni pokok-pokok yang besar yang ada stem. They have woody plants. Woody stem, sorry. Non-vascular plant, pokok-pokok yang kecil yang tak ada stem. So they do not have any transport system. Example, moss and algae. Pokok-pokok yang lumut, yang kecil-kecil, yang itu tak ada transport system, tak ada xylem and phloem. Okay, this is the structure of xylem and trachea. Xylem and trachea. Xylem vessel, trachea ni ada dekat dalam xylem vessel. So ini xylem sebelah dalam. Hari tu kita tengok xylem tu satu laluan je. Sebenarnya dalam ni ada banyak jenis lagi sel. So yang warna pink ni, trachea ni adalah contoh xylem yang ada dalam xylem vessel. Okay, these are the characteristic of xylem vessel. Xylem also providing mechanical support. Notes ni semua ringkasan daripada textbook. Okay, benda ni semua ada dalam textbook sama je. Xylem also provide mechanical support. Other than xylem transport water and mineral salt, it also give support to the plant. Okay, it consists of dead cell. Dia terdiri daripada sel-sel yang dah mati. Longitudinally maksudnya dia menegak atas ke bawah. Continuous means connected, bersambung. Water flow means dia untuk transport water. Consists of lignin and thickening. Macam mana? Lignin, thickening. Okay, ayat ni perkataan ni dah pergi ke kanan. Dia punya structure dia ada lignin, prevent collapsing. Okay, bila dia ada dalam stem macam ni, so stem tu boleh tegak. Kalau xylem tak ada, maybe dia jadi lembik atau lembut. And being bent. Dalam masa yang sama, dia still boleh bengkok, tapi tak adalah bengkok sampai patah. Okay, that is xylem vessel. Next, trachea.
Trachea helps xylem in transporting water and mineral salts. So dalam xylem ni, yang ini ni ada banyak sel kan, yang ini. Yang teacher tengah tunjuk ni, this is trachea. Has lignin thickening and pits. Lignin thickening ni dekat dalam dia warna putih macam spine. Pits ni yang bulat-bulat ni. Ini adalah laluan ataupun macam liang-liang atau lubang dekat tepi-tepi dia. Allow water movement. Okay, that is for xylem. Now we go to phloem. Phloem tissues. Okay, phloem tissues, there is sieve tube element. Dalam phloem tu ada pula structure yang namanya sieve tube element. Kat tengah ni, teacher highlight tak jadi. Tepi dia nama companion cell. Companion cell ni macam kawan. Kalau dalam BM kita panggil dia sel rakan. Kawan kepada sieve tube element. In between there is sieve tube plate. In between sieve tube element atas dengan bawah ni, tengah-tengah ni ada plate. Tapi plate ni ada lubang-lubang. Dia nampak tak ke? Kecil, teacher besarkan sikit. Okay. So dia punya function, transport and distribute dissolved organic compounds, sucrose, amino acid and hormones. Actually phloem, other than transport sucrose, it also transport amino acid and hormones. Hormon untuk manusia ada, untuk plant pun ada. Consists of living cell and contain cytoplasm. Okay, kalau xylem consists of dead cell. Jadi, sel yang mati. Tapi kalau phloem consists of living cell and has cytoplasm. Sieve tubes adaptation. Sieve tube yang tengah-tengah dalam phloem ni. Okay. Do not have nuclei. Tak ada nukleus, ribosome, vacuole, semua tak ada. Walaupun dia ada cytoplasm, tapi dia tak ada nukleus, ribosome dengan vacuole. Kenapa semua-semua ni tak ada? Macam kita belajar red blood cell lah. Red blood cell tak ada nukleus. Sepatutnya semua sel ada nukleus, tapi red blood cell tak ada sebab dia ada hemoglobin. So it can increase the combination between hemoglobin and oxygen. Dia boleh bagi lagi banyak space untuk hemoglobin dekat dalam red blood cell. So dia tak ada nukleus. So same with sieve tube element or adaptation, dia tak ada nukleus, ribosome or vacuole. So it can allow sucrose molecules, more sucrose molecule to pass through easily. Kalau dalam ni ada banyak sangat organel macam nukleus, ribosome dengan vacuole, bila makanan nak lalu tu susah. So dia nak bagi lagi senang, dia tak ada semua organel ni. Both end there is a sieve tube that has pore. Ada sieve tube atau sieve plate. Sorry lah kalau kita silap sebut sebab perkataan dia banyak sangat. Okay, sieve tube plate yang macam plate lah, pinggan ni kat tengah. Has pore through organic compound can flow from one to another. Tengah-tengah ni ada cytoplasm, sieve tube element. Sucrose can flow through. Then in between ni ada sieve tube plate. Dia still boleh lalu juga sebab dia ada pore atau hole. And gambar tepi ni, hole ni, ini adalah sieve tube plate. Ini gambar daripada sebelah atas Ini daripada sebelah tepi. Ini adalah phloem. Nanti awak kata, apa benda pula sieve tube, apa benda pula trachea. Teacher ulang semula. Xylem, vessel and trachea itu adalah xylem lah. Trachea ni adalah satu struktur pada xylem. Sieve tube ni tadi, yang ini ataupun gambar ini adalah struktur pada phloem. Okay. Next, companion cell. Companion cell also in phloem, but beside the sieve tube element, dekat kanan atau kiri. It contain mitochondria to provide energy. Dia ada mitochondria nak bagi tenaga untuk proses ni lah. Transport sucrose from the leaf to the sieve tube through
active transport. Kenapa nak bagi tenaga? Sebab nak buat active transport. Kalau ingat last year chapter form 4, there are two types of transport through the plasma membrane. First is passive, second is active. Kalau passive, kita ada osmosis, kita ada facilitated diffusion and simple diffusion, and all of this transport does not need energy, but for active transport need energy. That's why companion cell contain mitochondria to provide energy for the active transport. Active transport ni untuk apa? Untuk transport sucrose to the whole parts of plant. So gambar sebelah kanan ni pun ada juga gambarnya macam yang ini, tapi yang ni 3D. So this is sieve tube element, sieve tube plate, and the blue one is companion cell. Companion cell ni dia ada dekat keliling sieve tube element, and all of these structures are flowworm. Okay, flowworm. Okay, tak payah tengoklah cikgu ni. Teacher tak buang gambar dia. Okay, next kita pergi pada, so finish 4.1. Now 4.2, transport of water and mineral salts. Nanti teacher akan add, teacher akan bagi link untuk cikgu ni, cikgu Fazli ni. Dia ada Telegram, YouTube semua. Ni cikgu sekolah asrama penuh. Maybe dia ada banyak, entahlah, dia ni rajin sebenarnya. Teacher guna je bahan dia. Sebab teacher nak buat yang baru, teacher rasa dia punya bahan dah cukup. So teacher boleh guna balik. Cuma dia letak ni lah dekat sini, ada nama dia ni, awak abaikan je lah. Next 4.2, the necessity of water in plants, ataupun tadi transport of water and mineral salt. So kalau transport of water and mineral salt must relate to xylem vessel. Xylem vessel. Why water is so important for plant? Kenapa pokok kena ambil banyak air? Semua dah tahu dah. First, for growth of plant, untuk pertumbuhan dia. Giving turgidity, turgid. Turgid ni dah belajar last year. Turgid means when water molecule diffuse from high concentration of water to low concentration of water. So the cell of plant become turgid or remain fresh. Keadaan tu kita panggil dia plasmolysis. Plasmolysis, sorry. Kalau plasmolysis lost water, ini turgid. Turgid ni air masuk dalam sel tumbuhan. And the last one, water is needed for photosynthesis. Photosynthesis, especially in light especially for light dependent reaction. Okay, light dependent reaction. Next slide. How water is moved through the xylem to plant stems which reach up to hundreds of meters high. Ini soalan yang tadi, yang first waktu baru start chapter 4. Okay, ini dia punya answers. The water and mineral salts movement from the soil to the leaf are helped by, ada tiga perkara ni, tiga proses ni yang menyebabkan air boleh naik daripada bawah ke atas. Macam human, kita at least kita minum air daripada mulut turun ke bawah. Kemudian kita ada blood vessel untuk transport nutrients, water and so on. Kita ada blood pressure, ada tekanan, dan yang pump semua blood tu heart. Tapi plant tak ada heart, tak ada jantung, tak ada sistem yang boleh tolak push dia. So they need transpirational pull, capillary action and root pressure. Kalau tengok gambar ni, dia buat arrow dekat gambar pokok ni. Transpirational pull, dia punya arrow dekat leaf. Capillary action, arrow dia to the stem. Root pressure, okay, dia punya arrow to the root. Means tempat-tempat yang relate dengan proses ni.
Okay, first we look at transpirational pull. Transpirational pull ni teacher rasa pernah explain sebelum ni. Transpirational pull produced when water that is evaporated from the stoma pulls water from the leaves. Okay. So kita panggil itu transpirational pull. Okay, gambar ni ini dalam daun ni ada cuticle, epidermis, ground tissue, epidermis, lower epidermis, gut cell and stoma. Ini leaf yang warna hijau. Ini yang macam cacing ni, ini adalah xylem vessel. So dekat stoma ni, water vapor came out or diffuse out through the process of transpiration. So the water content or water potential in the leaf become low. Air dalam ni kurang. Jadi air daripada xylem kena gantikan air yang kurang dalam daun. So dia akan naik ke atas. Kita panggil dia transpirational pull. Okay, hopefully awak boleh faham lah Sebab itu pokok kena keluarkan air daripada daun. Kalau air dalam daun ni tak keluar, so dia maintain sama je. Air daripada bawah tak boleh naik. Nak gantikan air yang berkurang. So itu cara dia untuk gantikan air dan air terus naik daripada bawah ke atas. Next, capillary action. Capillary action. Capillary action ni pun dah belajar last year tau. Produced when adhesion force and cohesion force of water molecules move water upward against the gravity. Ini tajuk form 4. Sekejap teacher buka yang Milan ada lagi. And enables more water absorbed by roots and transported by xylem. Okay, very good Milan. Kalau boleh jawab macam ni dalam structure or short essay, boleh dapat full mark dah. Teacher tengok balik yang form 4 last year, maybe awak dah lupa pasal adhesive and cohesive force. Ini tajuk form 4 yang ada carbohydrate, disaccharide, monosaccharide semua tu. First year punya subtopic is about water. This one yang kita belajar last year. Yang ada gambar dia silap label. If the water molecules and another water molecules they are attached by cohesive force. Antara molekul air yang atas dengan yang bawah ni ada force or hydrogen bond. So antara air dan air dia ada force namanya cohesive force. Ini yang form 4 punya dulu label dekat gambar salah. Terbalik. Kalau air dengan air dia ada daya tarikan, ada force namanya cohesive force. Then antara molekul air dengan xylem wall ada force juga namanya adhesive force. So air atas akan tarik air ke bawah ni naik. Dalam masa yang sama molekul air yang dengan dinding xylem ni pun melekat. So dia akan terus tolak naik ke atas. Macam gambar ni. So inilah kita panggil dia yang tadi tu capillary action. Capillary action maksudnya air naik ke atas sebab ada adhesion. Awak boleh guna dua-dua, adhesion boleh, adhesive pun boleh. Adhesive force and cohesive force. Adhesive force between one molecule and another water molecule. They have cohesive. Cohesive is from one molecule of water to another molecule of water, and at the same time between the molecule of water and xylem wall there is adhesive force. So both kita panggil dia capillary action. Dia akan memastikan air tu naik ke atas ke bahagian daun. And the last one, root pressure. Root pressure, tekanan dekat akar. Root pressure move water from the soil into the xylem vessels of the root via osmosis. Ini root. Okay. So there are high concentration of water in the soil. Dalam tanah ada banyak air, terutama lepas siram atau lepas hujan. So dia akan produce root pressure dekat sini. Macam dalam gambar bawah ni, ini
Contoh je. Ini root. Yang merah putih ni water. So dekat luar ni banyak sangat high water potential. So dia akan produce root pressure and push the water to diffuse into the root hair or root cells through osmosis. So this is root pressure. So teacher ulang semula 3 cara macam mana pokok tu dapat air dekat bahagian daun. First, transpirational pull. Second, capillary action. Third, root pressure. Transpirational pull relate dengan proses transpirasi. Capillary action relate dengan adhesive and cohesive force. Root pressure relate dengan proses osmosis dekat dia punya root. Teacher habiskan lagi, ada lagi 8 minit. Okey, sampai kat situ teacher rasa boleh kan? Boleh faham kan? Okey, so kita continue lagi. How does water move from the soil to the xylem vessel? Sekarang nak tengok pula macam mana air bergerak daripada akar ke dalam xylem. Bukannya kita belajar xylem transport water, tapi bukannya main masuk dan pergi je kat daun macam tu. Dia ada proses dia. Okey. Kalau tengok gambar ni macam banyaknya. Sebenarnya tak susah pun. Cuma dia explain very detail from part to another part, satu cerita dia. Bila baca bio ni kan, awak tak boleh rushing. Awak jangan baca biologi, baca any topik dalam bio nak habis cepat. Ataupun nak dalam masa yang pendek, nak cover satu chapter, tak perlu. Example, hari ni teacher ajar dalam masa 40 minit untuk satu subtopik ni je. Awak pun bila study, kena buat benda yang sama. Contoh hari ni awak nak study ni untuk awak nak prepare untuk SPM nantilah. Hari ni nak study bio, chapter ni 2 subtopik je. Dia better awak baca sikit tapi awak betul-betul faham detail dia daripada awak habiskan 2 bab dalam masa 1 jam tapi awak langsung tak dapat apa benda. Dia punya konten awak tak ingat, awak lupa. Awak baca satu-satu macam teacher ajar awak ni. Tengok gambar, tengok ayat, tengok gambar, tengok ayat. Dia kena sabar tau, dia kena pergi detail one by one. Okay, so now nak tengok water movement from the soil to the xylem vessel. Bila tengok memang rasa macam banyak gila kat sini, serabut macam-macam nombor. Tapi sebenarnya bila tengok number 1 tengok notes, tengok number 2 tengok notes. Tak susah pun. Cuma awak kena concentrate, fokus dekat notes dia tu dengan gambar. Bio tak boleh lari daripada diagram. Dia mesti tengok diagram. So, kita tengok one by one. First. Okay. So, ini dekat bahagian root, bahagian akar. Root hair. Sebenarnya gambar atas ni gambar yang overall dia. Gambar bawah ni dia pecah-pecahkan supaya nampak detail. So this is root hair, soil particles, epidermis, in between is cortex. Then yang number 4 ni endodermis. Okay, dia tak labelkan. Then yang dekat number 5 yang tengah ini adalah xylem vessel. So sekarang macam mana air masuk pergi sampai xylem? Bukannya direct tau daripada root hair terus masuk ke xylem. Dia ada banyak step. Epidermis, cortex, endodermis, last kali baru sampai xylem. Number 1. Low water potential compared to the soil. What is this mean? This means that water concentration or water potential inside the root is lower than the soil. Air dalam akar kurang daripada dalam tanah. Atau air dalam tanah lagi banyak daripada dalam akar. Mineral ions are actively pumped by root hair cells into the vacuum. At the same time, dalam proses waktu air nak masuk tu, mineral ion pun masuk ke dalam root hair cell atau vacuole dengan banyak. Tapi ini active transport. Okay, number 2. Dekat sini pula.
dekat epidermis, tadi dekat root hair. Water diffuses into the root hair cell and epidermal cell or epidermis by osmosis. Bila air banyak dalam tanah, kurang dalam akar, air akan masuk ke dalam root hair and epidermis dekat sini. Ya, ada yang tanya soalan ke? Teacher, in textbook diagram got pericycle. That is flower, right? Pericycle? No, pericycle is part pericycle. Kejap. Pericycle flower ke? Alamak, saya tak ingat. Bukan. Pericycle tu dia sebelum xylem. Maksudnya, ni gambar dekat textbook. Air tu dia flow from the soil into the root hair, next to the epidermis, next to the cortex, endodermis. Endodermis yang warna pink ni, yang hijau ni cortex, yang orange ni pericycle. Ini dia punya laluan dia sampailah ke xylem. Yang gambar dalam tu tadi dia kecil-kecil. Ni gambar ni lagi jelas. So, arrow merah tu water movement. Dia nak bagi tahu dalam proses ni, air masuk bergerak daripada mana, pergi ke mana. Sebelum nak sampai ke xylem. Pericycle. Kejap kita google je. Takut salah cakap. Pericycle is a smear of parenchyma or sclerenchyma cells. Dia bukannya flowworm. Okay, in roots, pericycle unit tissue continue to cycle for a long period and has three function. Dah panjang dah ni. So, jawapan soalan Million tadi, pericycle bukannya flowworm. Tapi dia satu structure where the water molecule can pass through before it flow into the xylem vessel. Okay, so dia tolong proses untuk air masuk ke dalam xylem. Boleh Million? Kita sambung sikit lagi. So, kita masuk yang ni semula. Jadi label dekat sini tak complete tadi. Yang number 4 dekat dalam PowerPoint ni, ini adalah endodermis. Yang bulat-bulat ini adalah pericycle. Apa tadi? Yes, pericycle. Dalam plant. Dalam plant ni, dia punya term susah sikit nak hafal. Kalau untuk human tu laju sikit walaupun word tu susah. Dia memang kita macam bias. Kalau plant je benda tu akan jadi macam susahnya nak ingat. Okay, so kita continue back to number 2. Water diffuses into the root hair cell and epidermis by osmosis. Okay, air masuk secara osmosis. Number 3, in the cortex, the high water potential in the root hair cell causes water to diffuse from root hair cell into the cortex also through osmosis. Daripada number 1, air masuk dalam akar secara osmosis sebab air dekat luar banyak. Then, sama juga pergi ke epidermis also by osmosis, next through the cortex also by osmosis. Number 4, endodermis causes osmosis continuously occur throughout the cortex, endodermis and pericycle. Sama juga, dia akan masuk dalam ni semua melalui osmosis. Okay, kalau tengok 1, 2, 3, 4, tengok nota macam panjang, sebenarnya tak ada apa pun. Semua nak cerita pasal osmosis and dia punya location atau structure dekat akar. And the last one, number 5, this causes the root pressure to push water into the xylem vessels of the root and xylem vessel of the stem. And the last one, air daripada endodermis, pericycle is pushed to the xylem. Dekat sini lah ada root pressure. So, sampai dekat xylem,
Xylem transport the water to the stem. Tak susah pun. Kalau textbook, dia punya explanation ada dekat bawah sini. Benda yang sama je dengan yang tadi. Cuma yang ini ayatnya lagi panjang lah. Okay, so dah habis sampai situ. Boleh ke teacher habiskan sikit lagi untuk ni, how does water move in the xylem vessel? Can. Okay. Terima kasih. Okay, so ini untuk chapter 4 ni tak sempat habis lah, tapi boleh habiskan separuh. Ini sambungan daripada tadi. How does water move in the xylem vessel pula? Tadi nak tengok macam mana air masuk dalam akar. Sekarang nak tengok macam mana daripada xylem vessel sebelah bawah nak sampai ke daun. Okay, water movement of the xylem vessel. Ulang balik benda yang sama tadi. Ada adhesion and cohesion force. So, tall tree, pokok yang tinggi, root pressure is not enough to transport water. Root pressure yang sini tadi air dah masuk, so ada root pressure. Pokok yang tinggi dia tak cukup root pressure saja untuk tolak air naik ke atas. So they are helped by capillary action and adhesion and cohesion force, and also transpirational pull. Yang tiga kita ajar mula-mula tadi. Jadi dia perlukan capillary action. Dah ingat dah ke? Dah lupa. Capillary action yang ini adhesive cohesive force. Then dia perlukan transpirational pull, yang air keluar daripada daun dan diganti dengan air daripada sebelah bawah. Adhesion and cohesion force produce a pulling force. So water will move continually in the xylem vessel. Okay, water movement in the xylem vessel, sambungannya lagi. Transpiration process, dah tahu dah, air keluar daripada daun. Spongy mesophyll cell, ini gambar yang dekat daun. Dia pun ulang yang tahu yang daripada air tu. Lose water and they have low water potential towards the adjacent cell. Ini spongy mesophyll cell, dia pun kehilangan air melalui transpiration ni. Water molecule diffuse from neighboring cell via spongy mesophyll cell by osmosis. Okay, kita ni macam ni. Ni daun. Air keluar melalui proses transpiration to the stoma. Okay. So, air dekat dalam spongy mesophyll cell ni kurang sebab air dah keluar melalui stoma. Okay. Apa jadi? Kita ulang balik. Okay, ni daun. Ada stoma, gut cell, spongy mesophyll cell. So, air keluar ikut anak panah hitam ni melalui proses transpiration. Dalam spongy mesophyll cell ni dah kurang air. Jadi, dekat dalam ruang yang putih ni ada banyak air. Air daripada sini, high water vapor content, yang dekat ruang putih ni, diffuse into the spongy mesophyll cell. Nak gantikan air yang dah hilang tadi sebab dah keluar melalui stoma. So, proses tu adalah osmosis. Ini semua ni akan produce transpirational pull. Okay, produce transpirational pull that will pull water molecule in the xylem vessel up to the leaf. Jadi, air keluar ikut stoma. Air dalam spongy mesophyll cell berkurang. Air dekat dalam ruang-ruang yang kosong ni masuk dalam spongy mesophyll cell to replace the loss of water tadi. So, yang tengah ni adalah xylem tau. Xylem ni akan angkut air daripada akar naik ke atas sebab nak ganti air yang dah kurang dekat dalam daun, dekat ruang-ruang yang dah kosong. Itu namanya transpirational pull. Benda yang sama juga dengan tadi, cuma dia terang lagi detail. Okay, so teacher stop dekat sini lah.